ya mainan barunya. Wow. Itu. Ini mainan barunya. Ini mainan barunya. Ini mainan barunya. Ini mainan barunya. Ini ada apa mah ini? Sabun cuci. Sabun cuci. Nah, ini buat apa ya? Keranjang. Keranjang. Terus ini mesin cuci. Gini ya benar ya. Nah, ini tarikanya. Tarikan nih, ada apa ini? Meja mereka ya mah, meja mereka. Hai guys, ini dipasangin dulu. Nah, ini kita dijemur kayak gini guys. Nih, ini caranya. Ini benar ya guys. Ih, susah guys kalau gini. Ini kayak gini guys. 2 jam kemudian. Ini benar ya? Bagaimana sih ini? Kayak gini. Ini cucinya. Tapi kayak gini. Kaos kaki. Satu lagi ini. Mau geser-geser. Mama. Geser-geser. Copot.
Rogor dah. Jangan juga bete. 2 jam kemudian.